Dan industri batik masih kekal kompetitif meskipun wujud saingan daripada pelbagai jenis fabrik moden. Walaupun batik tidak dipakai untuk hari raya di negeri Cik Siti Wan Kembang, tetapi ia tetap laris terutamanya daripada pembeli luar Kelantan. Perkara ini diakui oleh pengusaha Nur Ashikin Sulaiman. Jelasnya, industri batik tidak lapuk ditelan zaman kerana variasi corak, jenis kain dan penambahan aksesori seperti manik menjadikan ia terus menyelah di mata pemakainya. Bila ni kalau laku kat jubah-jubah, jubah kaftan, jubah maxi, mini kurung, ha, mendapat permintaan lah. Kategori macam mana Pak Demon ni minat? Kalau untuk buat air-air tu? Untuk air-air baju siap lah. Baju siap. Macam kat air sana dia jubah maxi ke begitu? Ha, jubah kaftan, jubah maxi. Kategori yang macam mana dia orang minat? Design. Design macam mana? Design dia terpulang pada individu. Design bunga, design abstrak. Kalau learning lah aku, hok orang cari kat design-design color-color pastel, hok nampak eksklusif, tak sama dengan orang. Selain baju kurung, batik juga boleh digaikan dengan pelbagai fashion seperti mini kurung, kebaya dan terbaru, jubah menjadikannya sentiasa relevan dengan peredaran zaman. Di kedai ini, batik dijual daripada harga serendah RM250 hingga ribuan ringgit bergantung kepada jenis kain, corak dan aksesori tambahan yang ada. Seiring peredaran zaman mencari ilham dan rekaan baru, corak dan gubahan amat penting. Ini kerana rekaan menarik dan terkini adalah kunci bagi memastikan batik kekal sebagai pilihan utama bagi semua pemakainya.